Hai, assalamualaikum. Saya Harman. Dia Suhaimi. Zaini. Tahu. Dan dia Faizal Joe. Kami dua dari Forenza. Dan hari ini kami import khas talent daripada Volkswagen. Ya, yeah, betul tak Suhaimi? Betul. Dia Serangoon North. Dia tinggal Serangoon North. Oh, gila dia kasi gunung. Tu tak buat tinggal. Okay. Hari ni Forenza Fit Suhaimi, kita akan membuat lagu Lara cover Sepi dia. Cover. Yes, Lara Sepi daripada Rifa'ah. Jadi harap anda enjoy. Kalau dengar apa-apa di sekeliling kami, drill ke apa, anda buat bodoh je lah. Dengar kita nyanyi lagi best. Kan bawa blog ni. Betul juga. Kan bawa blog ni. Okay, so ini ialah Forenza Project Kolong Blog first episode, just for you. Ooh.